Kisah ini bermula pada suatu malam di mana aku terpaksa menghantar pizza ke salah satu kawasan yang sangat jauh dari bandar. Pada mulanya, aku sudah berniat untuk pulang tapi disebabkan pelanggan ini memberitahu bahawa akan memberi tips yang banyak jadi tanpa berfikir panjang, aku terima saja pesanan ini. Aku melalui satu jalan yang agak sunyi dan tidak kelihatan kereta pun lalu di kawasan ini. Selepas memandu hampir 30 minit, akhirnya, Aku sampai di lokasi Aku cuba melihat sekeliling kawasan dan aku dapati terdapat sebuah rumah yang usang di hadapan aku. Tempat itu agak gelap dan ini membuatkan aku susah untuk tengok keadaan sekeliling. Masa itu, aku dah mula rasa hairan. Betul ke tempat ini? Adakah aku tersalah tempat? Oleh kerana tiada pilihan, aku terpaksa beranikan diri turun dari kereta dan pergi ke rumah tersebut. Aku mula mennerafu pelanggan itu, tetapi dia tidak mengangkat panggilan. Jadi, aku call lagi dan lagi. Oleh kerana dia tidak mengangkat panggilan, jadi aku membuat keputusan untuk mula naik ke rumah dan mengetuk pintu. Aku mengetuk pintu beberapa kali, tetapi ketukan itu tidak dibalas. Dan selepas itu, aku ketuk lagi dan lagi sehinggalah aku sudah give up dan menganggap mungkin ini bukan rezeki aku. Aku mula berpaling dan mula bergerak dari situ. Dan pada masa itulah aku terkejut. Aku perasan seperti ada seseorang melihat ke arah aku dari tingkap. Matanya kelihatan luas dan memandang tepat ke arah aku. Pada masa itu, aku tidak dapat lihat dengan jelas mukanya kerana tempat itu agak gelap. Aku mula bercakap dengannya dan memberitahu bahawa aku di sini untuk mengantar pizza. Dia melihat aku dan tidak bercakap apa-apa. Ini membuatkan aku rasa kekok dan tidak nyaman dengan tiba-tiba pintu mula dibuka secara perlahan-lahan. Dia menyuruh aku untuk masuk dahulu jika mahukan tips dari dia. Dan pada masa itulah aku dah rasa lain macam. Aku bertanya pada diri sendiri, kenapa aku perlu masuk? Kenapa dia tak settle kat luar saja? Apabila pintu dibuka sepenuhnya, aku terlihat terdapat sebuah kerusi di tengah-tengah halaman rumah. Dan di sebelah kerusi itu terdapat sekumpulan manusia yang kelihatan seperti menunggu aku. Pada masa itu, aku dah yakin mereka ada niat buruk terhadap aku. Semasa aku mau cabut dari situ, terdapat seseorang dari belakang. Dia kelihatan hmm. mau menangkap dan menghala aku dari berada dari situ. Tanpa membuang masa, aku mengeluarkan paper spray dan menyembuh matanya dengan pantas. Aku mengambil peluang ini untuk melarikan diri dan terus ke kereta aku. Aku menghidupkan enjin dan mula bergerak dari situ. Dan semasa aku mula berada dari situ, aku melihat seperti mereka mengejar aku dari belakang. Semasa dalam perjalanan balik, aku terus menelefon kepada polis dan memberitahu tentang perkara ini. Polis mula pergi ke tempat kejadian untuk memeriksa tempat tersebut dan mendapati tempat itu sudah kosong dan tiada sesiapa pun yang tinggal di situ. Hasil daripada siasatan, polis juga mengesyaki bahawa kumpulan itu mungkin telah berada ke tempat yang lain dan mencari mangsa yang baru. Selepas kejadian itu, aku telah berhenti menjadi pantang makanan dan mencari kerja yang lebih selamat. Aku mengingatkan kembali kejadian tersebut, jika aku tidak bersedia dan tidak membawa pepper spray, mungkin juga aku sudah ditangkap dan apa yang berlaku kepada aku pun aku tak tahu. Walau bagaimanapun, aku tetap bersyukur dan berharap tragedi seperti ini tidak akan berlaku lagi pada masa hadapan.